saya tak rasa dia akan ada kesan yang secara langsung dan besar kepada pilihan raya umum yang akan datang, tetapi dia akan wujudkan beberapa persepsi dan juga mood music untuk politik nasional. Identiti adalah hak milik anda, fizikal ataupun digital. My Digital ID adalah pengesahan pengenalan diri digital yang selamat, pantas dan mudah. Semuanya selamat dengan protokol keselamatan yang diiktiraf di peringkat antarabangsa dan ia tidak menyimpan data anda. Semuanya mudah dengan My Digital ID untuk mengakses pelbagai perkhidmatan dalam talian. Semuanya pantas dengan pengesahan daripada butiran MyCard dan pangkalan data kerajaan. My Digital ID, selamat, pantas, mudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod 180 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, sewaktu saya menjadi Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi pada tahun 2020, saya diberikan taklimat berkenaan dengan Digital ID ataupun kad pengenalan digital oleh pada waktu itu agensi di bawah MOSTI iaitu MIMOS. Dia punya sejarah dia dah lama dah. Kita mengimpikan bahawa seperti mana kita ada kad pengenalan fizikal yang dikeluarkan oleh Jabatan Pendaftaran Negara JPN yang mengesahkan identiti kita secara fizikal, kerajaan juga mahu ada satu cara pengesahan identiti ataupun pengenalan secara digital. Dan daripada itu wujudnya idea untuk kita mewujudkan ataupun untuk kita keluarkan satu Digital ID yang sekarang ini dijenamakan sebagai My Digital ID di bawah usaha untuk meningkatkan lagi kecekapan penyampai ataupun penyampaian perkhidmatan kerajaan, di mana pengesahan dan juga sign on itu dapat dibuat dengan cepat, dengan mudah dan juga dengan selamat, dan rakyat boleh berurus niaga ataupun mendapat perkhidmatan daripada kerajaan. Dan mungkin selepas ini juga saya nampak lebih banyak lagi entiti sektor swasta juga telah pun mengambil perkhidmatan daripada My Digital ID sebagai satu kaedah pengesahan identiti pengguna yang cuba akses kepada perkhidmatan mereka. Tapi sebelum itu saya tanya soalan yang mudah dulu, sebab saya ada My Digital ID. Saya sentiasa di hadapan Kelok Perubahan. Sebagai bekas Menteri Sains, saya peneraju kepada segala benda yang barulah. Hebat. Dan saya nak tanya Syaril, ada ke tidak My Digital ID? Jujur. Sejujurnya saya belum ada. Bukan sebab saya di belakang Kelok Perubahan. Saya yakin belakang sikit lah. Dulu dia panggil Luddite. Oh, tak ada. Saya menolak tanggapan sebegitu. Saya pun sekarang ni beroperasi dalam dunia teknologi, jadi tak boleh saya ada tanggapan sebegitu. Jadi kenapa belum ada My Digital ID? Selamat, pantas, mudah. Sejujurnya sebab saya sebelum ini masih cuba meyakinkan diri bahawa sebenar-benarnya selamat, pantas dan mudah. Okey, apa kata Syaril cuba dapatkan My Digital ID sekarang? Okey, saya dah, sebelum saya recording ni saya dah download app tu, saya dah muat turun. Sekarang ni baru saya nak buka. Okey. Untuk tengok mudah atau tidak, cepat atau tidak. Jadi, okey, dia dah minta saya punya alamat email yang saya dah isi. Kemudian dia minta pergi ke alamat email untuk dapat OTP dia. One time pass kan, untuk isi. Sekejap ya. Okay, saya dah copy, saya dah letak. Laju sebab saya bukan Luddite. Kemudian masuk ke langkah 3. Sila penuhkan semua ruangan disediakan seperti dalam MyCard. Tak nama saya, nama, nombor dan nombor IC. Okay. Kita tak nak tengok sebab ada dua kaedah untuk mendaftar My Digital ID, sama ada atas talian seperti mana yang Syaril sedang buat ataupun di kiosk, dan saya telah daftar beberapa hari lepas di Selama, Perak. Dia minta saya letak muka saya, gambar. Okay. Dia mengambil gambar. Recording done. Okay. Dan saya difahamkan maklumat ini akan dihantar ke Jabatan Pendaftaran Negara. Betul. Dan akan disahkan oleh JPN dalam tempoh masa beberapa saat sajalah. Okey, dia minta saya letak password, buat password baru, buat password sendiri. Ya. Okey, aktifkan biometrik. Okey, telah berjadi aktif. Sambil menunggu, Digital ID anda sedia untuk digunakan. Wow. Imbas QR.
lihat digital ID. Dah ada. Wow. Memang guys, betul lah. Memang pantas dan mudah. Pantas dan mudah. And you know the likelihood of this kind of thing happening online while we're recording, 90% of the time dia something akan jadi wrong. Tapi ini betul. Sejujurnya saya buat. Bukannya kita berlakon. Well done, My Digital ID. So good start. Good start. So My Digital ID ni dibangunkan di bawah naungan kerajaan kita, of course, dan sebab benda ni sangat-sangat sensitif, ia dibangunkan di peringkat Jabatan Perdana Menteri ya, dengan kerjasama agensi-agensi seperti NACSA, National Cyber Security Agency, MKN, Majlis Keselamatan Negara, KDN, KKMM dan juga JPN, dan diposisikan sebagai satu kunci untuk semua pelbagai portal kerajaan dan sektor swasta. My Digital ID merupakan komponen penting dalam agenda yang menjadikan asas kepada model single sign-on sektor awam yang lebih bersepadu. Dan Perdana Menteri telah umumkan bahawa dia meletakkan sasaran yang tinggi, 15 juta pengguna menjelang akhir tahun ni ataupun tahun depan, dan diperluaskan kepada sektor-sektor utama termasuk kewangan, telekomunikasi, e-dagang dan penjagaan kesihatan. Ini di bawah belanjawan tahun 2026. InsyaAllah pada tahun depan kita akan ada hampir separuh daripada rakyat Malaysia ataupun penduduk di Malaysia ni mengguna My Digital ID. Dan sekarang ni Syaril ada lebih daripada 58 juta pengguna ya, dengan lebih 50 platform perkhidmatan dalam talian kerajaan dan sektor swasta yang telah diintegrasikan dengan My Digital ID. So soalannya sekarang Syaril adalah adakah Syaril yakin bahawa kita akan sampai sasaran yang diletakkan oleh PMX, iaitu 15 juta pengguna untuk tahun depan ni? Ya, satu cabaran yang besar dan mungkin ini antara sebabnya kita nak membantu ke arah mencapai sasaran 15 juta pengguna itu. Kalau hari ini hampir mencecah 6 juta, kita masih lagi banyak yang perlu ditambah dalam sebulan 2 bulan pada akhir tahun 2025 ini. Tapi sebahagian daripada mungkin menjana ke arah angka tersebut KJ ialah untuk menjelaskan dengan bahasa yang mudah apa sebenarnya kelebihan dan keuntungan untuk rakyat Malaysia melalui proses yang pantas dan mudah ni, tapi melalui proses untuk ada My Digital ID. Jadi KJ dah sebut tadi single sign on, right? SSO. Dia paling mudah kalau saya nak umpamakan, dia macam bagi mereka yang selalu menggunakan Google untuk sign on kepada aplikasi tertentu. Daripada sebelum ini, dulu-dulu kita kena nak buka akaun baru dalam apa-apa aplikasi, kita kena letaklah nama kita, nombor alamat email kita dan sebagainya. Sekarang ni banyak kemudahan di mana just letak saja akaun Gmail, Google kita, dan dia akan terus ataupun jadi, Apple ID lah, ataupun sama ID. Konsep dia lah. Dan itu adalah contoh yang mudah dalam konteks My Digital ID lebih kepada Malaysia, bermula dengan perkhidmatan kerajaan, tetapi macam disebut tadi juga boleh menular kepada sektor swasta juga. Ya, sebab kalau kita tengok di sini, banting dia dah macam-macam dah. Selain daripada of course agensi kerajaan, ada universiti yang sudah pun menggunakan My Digital ID, MyEG. Saya difahamkan ada perbincangan yang sedang dijalankan dan juga ada beberapa projek yang sedang berada di dalam sandbox bersama dengan institusi kewangan dan juga telco-telco, supaya mungkin selepas ini urus niaga kita bersama dengan institusi kewangan kita tak perlu lagi kita menggunakan satu-satu, ataupun tak perlu lagi kita menggunakan biometrik kita di kaunter. Kita boleh saja menggunakan My Digital ID. Tetapi Syaril, seperti biasa, ialah isu yang berbangkit. Ramai yang bimbang berkenaan dengan maklumat yang disimpan, ya. Sama ada maklumat itu selamat ke tidak, apa yang disimpan oleh My Digital ID, My Digital ID ni siapa, dan ramai yang kata saya tak berapa yakin, ya, disebabkan ada pengalaman sejak beberapa tahun yang lepas, kebocoran data ataupun scammer, hackers, phishing dan sebagainya. Jadi macam mana kita nak meyakinkan orang ramai bahawa ini adalah satu usaha kerajaan yang mempunyai ciri-ciri keselamatan yang terbaik? Ya, itu juga yang menjadi kekhawatiran saya sebelum kita berbincang dengan team My Digital ID. Sebab kalau kita nak bekerjasama dengan satu entiti tu KJ, walaupun ia adalah berkaitan dengan kerajaan, sudah tentu kita sendiri kena yakin. Dan apabila saya mendengar penjelasan mereka, nombor satu yang saya tertarik ialah persepsi dan tanggapannya. Mungkin saya sendiri terbabit sebelum ini menganggap bahawa My Digital ID ni akan simpan cap jari saya. Dia akan simpan imbasan wajah yang saya ambil tadi, ataupun dia akan menggunakan dan disimpan data biometrik lain yang saya berikan.
rupa-rupanya tidak. Itu bukan cara My Digital ID menggunakan ataupun menggunakan data saya. Dia lebih kepada satu kaedah di mana dia link kepada JPN ID dan data itu pun encrypted. Bahasa Melayu apa encrypted? Enkripsi. Yang dienkripsi yang mana kalau ada sebarang kebocoran yang datang dari My Digital ID sekalipun, dia tidak akan mendedahkan maklumat-maklumat asas saya. Jadi kalau sebelum ni betul kita ada kekhawatiran yang wajar tentang kebocoran data di tempat-tempat lain, tapi ia tidak akan datang insya-Allah melalui My Digital ID. Kita mungkin ada kelemahan-kelemahan lain dalam database lain yang kita boleh bincang pada lain hari ataupun kemudian masa, tapi melalui My Digital ID ini konsepnya tidak sebegitu. Ya, dan imbasan wajah yang muncul ketika login bukan sebahagian daripada sistem My Digital ID tetapi merupakan ciri keselamatan telefon untuk memastikan hanya pemilik telefon boleh membuka kunci digital My Digital ID. So it's quite clever in a sense that face recognition resides in your phone. On your phone. Dan bukannya by digital ID. Correct. Dan antara benda lain yang menarik, ada juga yang takut, ni bagi mereka yang ada aktiviti-aktiviti luar yang kerap, kerajaan boleh menjejak lokasi dan memantau aktiviti pengguna dan My Digital ID akan menyimpan rekod aktiviti. Ya. Apa kata Syaril? So kekhawatiran bahawa kerajaan nak memantau individu-individu ni wujud dan kita boleh bincang nanti mungkin dalam topik lain. Tetapi sekali lagi, dia culprit dia kalau benar pun bukan My Digital ID. Itu yang saya faham. Sebab My Digital ID tidak dibangunkan untuk menjejak sebarang aktiviti pengguna dan bukan satu alat pengawasan sebab sistem dia berfungsi sebagai mekanisme untuk mengesahkan identiti. Dia tak simpan mana lokasi anda, di mana anda dan sebarang data yang diambil itu pada saat itu saja. Dia tak boleh track kemudian selepas itu. Ya, jika telefon hilang atau rosak, adakah identiti digital terancam? Dan saya difahamkan sekiranya telefon kita hilang, dicuri ataupun rosak, batalkan saja sijil digital bagi mengelakkan penyalahgunaan identiti biasalah. Macam sekarang pun. Macam akaun lain jugalah. Akaun bank kita dan sebagainya. Nothing different. You have leceh. Kalau hilang phone, tukar phone, memang dia punya proses dia begitu. Tapi sebab itu kita kena cakna lah untuk kalau sebarang kehilangan, cepat-cepat batalkan supaya tidak ada siapa boleh gunakan. So saya rasa saya faham ramai yang agak khawatir, tetapi biasanya lah Syaril, biasanya bila sesuatu aplikasi ataupun bila sesuatu inovasi yang baru dikeluarkan, memang akan ada banyak kerisauan dan kekhawatiran. Tetapi macam pengalaman saya dulu menggunakan MySejahtera waktu di Kementerian Kesihatan Malaysia, memang daripada awal lagi saya rasa Syaril pun masih ingat ada kekhawatiran yang sama tentang maklumat peribadi, kesan kita ke mana sebab ada check-in pada waktu itu. Tetapi saya nampak penerimaan MySejahtera itu meningkat dengan mendadak bila there was something useful, which was the vaccination. Bila semua appointment vaccination dikeluarkan melalui MySejahtera, bila sijil vaksinasi dikeluarkan daripada MySejahtera, semua tak ada masalah untuk menggunakan MySejahtera. Dan dalam kes My Digital ID ni memang dia tak jejak kan? Sebab yalah MySejahtera ada asas juga, ada asas jejak lah, sebab memang kena check in sentiasa. But in this case, there's no checking in. Yes. But the point is that bila dah ada use case ataupun penggunaan, kes-kes penggunaan yang nyata, yang membantu dan orang ramai pun rasa, oh ini sangat-sangat convenient, saya rasa ia akan banyak memudahkan dan meyakinkan orang ramai. Untuk masa ni, saya difahamkan bahawa My Digital ID boleh digunakan, contohnya untuk aplikasi My JPJ dan juga My Bayar PDRM. Dia ada 3 kaedah nak login. My Digital ID adalah salah satu daripada kaedah login. Dan saya percaya dan yakin akan ada banyak lagi. Sebab sekarang ni the latest, tadi saya sebut 50 lebih aplikasi. Sebenarnya the latest as of 25 November, 101 aplikasi yang boleh menggunakan My Digital ID sebagai sign on. Iaitu 77 aplikasi kerajaan, 38 yang siap dan beroperasi, 15 aplikasi dah siap, belum live, 24 lagi masih dalam proses integrasi dan 24 aplikasi swasta. Ada yang live dan ada yang masih dalam proses integrasi. Dan Syaril, ini bukan benda yang asing. Kalau kita lihat kepada peringkat global, Singapore sudah ada dia punya SingPass yang menjadi basically dia punya public key infrastructure lah untuk sign on kepada semua
perkhidmatan seperti pembayaran cukai, permohonan rumah, CPF iaitu EPF mereka, permohonan pasport IC dan juga rekod kesihatan melalui health hub mereka, dan juga negara seperti Estonia yang ada basically a digital nation, menggunakan identity digital national yang diperkenalkan seawal 2002. So, we shouldn't be worried because there are a lot of other countries which have use cases through digital ID. Ya, saya rasa dia balik kepada isu keselamatan itu, dan My Digital ID sendiri tak boleh saya fikir salahkan masyarakat atau rakyat kalau ada sinis dan skeptical. Sebab memang there's a problem. Sure. Cuma bila saya bincang dengan mereka yang saya faham, my biggest worry was adakah ia tingkap ataupun jendela untuk orang yang ada niat jahat untuk menggunakan tingkap My Digital ID itu masuk kepada database asas. Tapi ceritanya tidak. Dan kalau ada sebarang kelemahan, ia mungkin wujud di database asas itu dan pengkalan data asas itu, dan bukan melalui tingkap My Digital ID. Kalau itu benar, dan saya yakin ia benar, maka bolehlah kita ambil My Digital ID ni sebagai satu kemudahan yang membantu kehidupan seharian kita. Syaril, satu soalan dasar, satu policy debate lah. Sebab pernah ada satu kenyataan yang dikeluarkan pada 21 bulan Julai baru-baru ni oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Zaliha Mustafa, bahawa kerajaan sedang mengkaji, dia sebut di Parlimen, penggubalan undang-undang khusus untuk My Digital ID, termasuk potensi untuk mewajibkan pendaftaran di kalangan rakyat Malaysia. Dan beliau menyatakan secara jelas bahawa model pendaftaran sukarela kini menjadi kekangan utama kepada kejayaan inisiatif. Jadi walaupun saya seorang yang menyokong usaha My Digital ID semenjak saya berkhidmat di MOSTI dahulu, dan saya yakin bahawa My Digital ID ini akan menjadi satu game changer, terutamanya untuk meningkatkan kecekapan penyampaian perkhidmatan kerajaan. But on this debate sekarang ni, memandang dan mengambil kira tanggapan masyarakat, kegusaran masyarakat, saya secara peribadilah, saya tak berapa favor undang-undang untuk mewajibkan. I don't think coercion is the way forward here. Dan saya lebih suka kepada usaha untuk kita nudge pengguna betapa senangnya dan betapa mudahnya kehidupan mereka sekiranya mereka ada My Digital ID, dan betapa cekapnya mereka dapat perkhidmatan kerajaan melalui My Digital ID daripada force. I think that's also a lesson that kita belajar daripada COVID lah. Setuju, dan kalau nak paksa pun, kalau nak fikir paksa pun, saya sarankan tunggu bila angka itu dah lebih dekat dengan 15 juta. Dan adalah threshold yang boleh katakan majoriti ramai yang dah setuju dengan sukarela dan nampak benefit dia. Jadi kenapa tidak kita lengkapkan yang baki yang tidak lagi sign on tu. Tapi kalau sekarang tak sampai 6 juta, lepas tu you force, dia akan nampak macam kerajaan ataupun My Digital ID tak sanggup untuk melalui proses yang susah sikit meyakinkan orang melalui kerjasama macam kita, ataupun keluar ke lapangan untuk menceritakan kebaikannya, buat promosi dan sebagainya. You have to do all of that. Sure. And anything yang coercive ni hanya boleh datang pada last resort lah. Jika benda lain dah tak berjaya. Saya percaya dalam semua perkhidmatan digital ini, untuk memastikan bahawa dari segi equity, keadilan, dan juga dari segi keselesaan orang ramai, dan kita tak tahu, mungkin orang ramai ada banyak pendapat dan pandangan tentang perkhidmatan digital ini. My personal view is that we should always reserve another option of doing things, dan never coerce. There's always the offline option, ataupun there's always the option of not using an app or the mobile web version. And that should always remain. Dan saya yakin over negara time lain pun macam tu juga. Dia tak memaksa semua orang must be online, must be digitized. Over time 90% ke atas akan menggunakan option yang kita sediakan, iaitu melalui My Digital ID. But I think for that 10%, then I think the buy-in will be better lah. Lebih baik. Jadi muat turun aplikasi My Digital ID melalui App Store, Google Play atau Huawei App Gallery bergantung pada peranti anda. Sediakan My Card sebelum memulakan proses pendaftaran, dan pilih macam mana saya pilih tadi, pilih daftar online. Kalau nak online, kalau tak kena pergi ke kios. Masukkan alamat email, masukkan OTP macam saya buat tadi, lengkapkan maklumat, ambil gambar My Card, cipta kata laluan, dan pendaftaran
selesai. Ada juga swafoto wajah saya tadi itu. Prosesnya sangat cepat seperti mana saya lalui tadi. Download sekarang lah My Digital ID melalui App Store, Google Play atau Huawei App Gallery. So get your My Digital ID as soon as possible, dan saya percaya dengan perancangan daripada My Digital ID. Incidentally, My Digital ID entity ni adalah syarikat yang dimiliki penuh oleh kerajaan, oleh Menteri Kewangan diperbadankan. Jadi dia bukan tak ada soal isu sektor swasta, syarikat swasta dan sebagainya. Ini adalah syarikat yang membangunkan My Digital ID, dan anda akan menikmati perkhidmatan kerajaan dan juga daripada sektor swasta yang semakin banyak selepas ini, yang akan dimudahkan dengan My Digital ID. Identiti adalah hak milik anda, fizikal ataupun digital. My Digital ID adalah pengesahan pengenalan diri digital yang selamat, pantas dan mudah. Semuanya selamat dengan protokol keselamatan yang diiktiraf di peringkat antarabangsa, dan ia tidak menyimpan data anda. Semuanya mudah dengan My Digital ID untuk mengakses pelbagai perkhidmatan dalam talian. Semuanya pantas dengan pengesahan daripada butiran MyCard dan pangkalan data kerajaan. My Digital ID, selamat, pantas, mudah. Selamat kembali ke episod 180 Keluar Sekejap yang dibawa khas oleh My Digital ID. Sign on tunggal yang akan ada selepas ini adalah untuk aplikasi My JPJ, di mana boleh menggunakan My Digital ID sebagai sign on tunggal untuk membayar teman tuntutan daripada JPJ. Ya, so jangan lupa untuk mendaftarkan My Digital ID anda, sama ada atas talian ataupun di kiosk di majlis-majlis tertentu. Okey, Syaril, saya baru ni ada buat satu lawatan bersama dengan satu kumpulan usahawan-usahawan muda. Mereka ni usahawan-usahawan yang betul-betul B2C lah, dan mereka ni really hardworking hustler kind of guys, dan perniagaan mereka semua ni atas talian. Yang saya suka sembang hari tu adalah Camak. Dia ada jual produk suplemen lah, produk suplemen online. Tetapi sambil kita sembang-sembang tu, he's like a real bottom up kind of usahawan. And saya suka sembang dengan usahawan macam ni, the real grinders, because dia bagi perspektif kepada kita yang mungkin kita tak nampak lah. Tak nampak daripada dunia dasar, daripada dunia kewangan, daripada dunia tech funding dan sebagainya. They're telling us the real pain points that they are facing. Dan antara cabaran yang dihadapi oleh perusahaan mikro, kecil, sederhana digital di Malaysia, yang terutamanya berniaga melalui platform seperti kita boleh sebutlah Shopee, TikTok, Lazada dan sebagainya, mereka ni berdepan dengan cabaran yang serius akibat lambakan produk import murah, terutamanya kena cakaplah daripada negara China, penjualan produk tiruan, dan juga produk yang tak ada pendaftaran KKM, yang tak ada sijil SIRIM, persaingan tidak seimbang dengan penjual negara yang disubsidi mungkin oleh kerajaan mereka, proses peraturan tempatan yang perlahan. So saya faham kadang-kadang nak minta kelulusan daripada kementerian, termasuklah kementerian lama saya, mungkin ambil beberapa bulan, berbanding dengan penjual daripada China, dia tak perlu minta apa-apa kelulusan, nombor MAL pun tak ada, dia terus boleh bawa ke pasaran. Dan beban cukai digital ataupun withholding tax dan juga commission platform yang semakin meningkat. Are you hearing any of this? Ada sedikit sebanyak saya dapat gambaran yang serupa daripada perbualan saya bersama dengan usahawan-usahawan yang menjual secara online lah atas talian. Dan barangkali di sini kita nak bincang tentang persoalan falsafah lah juga, tentang sejauh mana kesesuaian untuk menyekat persaingan ataupun sebarang alternatif yang datang daripada luar negara semata-mata mahu mempertahankan ekosistem usahawan tempatan. Dan ini saya fikir satu policy question, persoalan dasar yang sebenarnya wujud sekian lama. Dia yang hari ini kita bincang atas talian, tapi sebelum ni pun dalam sejarah negara akan sentiasa ada persoalan ni. Sejauh mana kita hendak mempertahankan dan beri kelebihan tertentu kepada usahawan tempatan ataupun perniagaan tempatan, meskipun ada option lain yang mungkin lebih murah. So dia punya dengan mudah
sama ada kita nak bagi pengguna akses kepada produk import yang murah dan cepat untuk didapati, ataupun kita memberi perlindungan kepada industri tempatan. Ini bukan hanya untuk usahawan digital macam Syaril kata tadi, it's your classic economic dilemma lah, sama ada kita protect kita punya local industry dan akan ada kesan kepada pengguna lah, sebab dia orang tak dapat akses kepada import yang mungkin harga dia lagi murah. Okay. Jadi also a political question selain daripada soalan dasar kan. Sejauh mana kerajaan nak tengok pemegang taruh mana yang lebih penting? Pengguna, consumer ataupun usahawan? Okay, bersama dengan kita dalam studio untuk membantu menjawab dan juga menceritakan tentang beberapa halangan yang dihadapi oleh usahawan digital di Malaysia ialah saudara Tuan Syed Gaddafi bin Syed Saifuddin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Khabar saudara? Okay. Alhamdulillah. Ya. Okay. Gaddafi adalah seorang CEO GNI Pharma. Ada 10 tahun lebih pengalaman dalam pemasaran digital dan e-dagang. Telah tulis buku Art of Marketing, satu bestseller di Malaysia, dan memegang MBA dan sekarang ini sedang mengikuti DBA, Doctorate in Business Administration. Bidang kepakaran sudah pasti digital marketing dan e-dagang. So I think we are talking to the right guy lah. Ya. Dah beli perfume KSX tak? Dah. Itu paling penting. Okay, kita punya marketing setakat ni. Oh, okay. Nanti offline kena bagilah nasihat. Saya dapat beli yang murah tu, yang sebelum 500 tu. Cantik. Okay, Gaddafi, kita dah bagi gambaran apa yang sedang berlaku, dan saya difahamkan Gaddafi pun telah mengetuai satu kumpulan usahawan digital, berjumpa dengan Timbalan Menteri KPDN, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Datuk Fuziah. Adakah gambaran yang kami bagi tadi tepat dan sedang dihadapi oleh usahawan digital Malaysia? Betul, memang tepat. Kita memang kalau ikutkan sekarang ni, disebabkan skala sekarang ni makin besar daripada dulu, so kita nampak isu dia makin lama makin kritikal untuk digital, usahawan digital lah, especially usahawan digital kan. So kita tengok sekarang ni, dulu kita ada B2B, B2C, now kita ada F2C, kita ada factory to consumer. Oh wow. Kan? And benda ni berlaku secara global, bukannya dekat Malaysia je, even dekat market dekat US pun tengah siasat marketplace macam Temu dan sebagainya. Temu adalah satu marketplace yang bawa factory direct to consumer sekarang ni. So sekarang ni masalah ni digital entrepreneurs yang kita cakap pada hari ini adalah bukannya masalah di Malaysia saja, malah berlaku globally kan. Cuma di Malaysia ni kekangan dia adalah kita tak ada e-commerce law yang untuk mengekang perkara ni buat masa ni lah. So okay, let's talk about yang pertama lah, kekangan yang kita telah pun ataupun kesan kepada usahawan tempatan yang kita telah kenal pasti. Yang pertama, time to market menjadi lemah disebabkan proses pendaftaran kerajaan yang mengambil masa yang lama. Saudara Gaddafi daripada syarikat yang menjual suplemen. Suplemen. Okay. So tolong cerita dengan bahasa mudah. Kalau nak jual suplemen kat Malaysia, kena dapat kelulusan apa? Okay. So bila kita nak start jual suplemen, kalau kita betul-betul nak ikut all the compliance yang disetkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, so first kali adalah kita kena register kita punya produk dekat MAL melalui Kementerian Kesihatan Malaysia, iaitu di bawah NPRA, National Pharmaceutical Regulation Association. So kita kena masuk dekat dalam NPRA tu, dan MAL ini ialah yang akan mengambil masa sekitar 1 tahun ke 2 tahun kadang-kadang. Okay, because of the protocol dia nak kena buat banyak test dan sebagainya kan. So by the time kita nak dapat MAL, selagi kita tak dapat MAL, kita tak boleh nak launch produk kita, kita tak boleh nak jual. So boleh jual tapi KKM boleh ambil tindakan because betul. Kita tak ada MAL. So ambil masa 1 tahun 2 tahun. KJ, Syaril kan. So kita, macam mana kita nak jual? Dalam 1 tahun 2 tahun tu pesaing daripada contohnya negara lain, China, dia buat apa? Pada China boleh terus masuk tanpa ada MAL, tanpa ada KKM, tanpa perlu register dan sebagainya. Dia boleh masuk dan terus jual dekat marketplace kita dengan, and KKM pun tak boleh nak tangkap diorang. Macam mana KKM nak tangkap? Saya tanya kan. Diorang tak daftar SSM kat kita dekat Malaysia. Bila diorang cross border, diorang
operate daripada China terus jual direct ke Malaysia. Diorang tak perlu ada SSM, tak perlu buka register company, tak perlu buka account di Malaysia. So bila kita report ada authority pun tak boleh tangkap. Benda ni dah banyak kali jadi. Tak boleh ambil tindakan lah. Tak boleh ambil tindakan undang-undang. So what they do, apa yang kita boleh buat adalah kita just close dia punya shop, tapi dia akan buka lagi. So isu ni tak pernah habis. Kita bermula perbincangan ni dengan satu subtopik yang saya secara peribadi sangat sokong kedudukan saudara Gaddafi lah dalam soal MAL ni, sebab nampak sangat tidak adil. Betul. Di mana produk luar KJ yang tak perlu melalui proses KKM ini boleh pula mendapat kelebihan berbanding dengan produk tempatan yang perlu dan wajar melalui proses ni. Jadi untuk penjelasan, apa yang saudara Gaddafi minta bukanlah untuk KKM mata-mata mempermudahkan proses ni, sebab satu proses yang ketat ni sebenarnya menjadi satu benda yang baik kepada pengguna dan juga menjadi antara selling point lah untuk produk Malaysia yang dah diluluskan KKM. Apa yang saudara Gaddafi minta ni supaya menutup sebarang lakuna ataupun kelompongan dalam perundangan yang mengizinkan apa yang sedang berlaku sekarang, produk dari luar tak perlu melalui KKM dan boleh jual. Yes. The keyword dia adalah kita bukannya takut dengan persaingan. Kita nak level playing field. Apa yang kita lalu dekat Malaysia, patutnya produk daripada luar pun kena lalu perkara yang sama. Kalau kita kena lalu all the compliance untuk KKM, MAL dan sebagainya, lalu setahun 2 tahun, maka produk luar pun sepatutnya buat perkara yang sama lah untuk dia ni, barulah level playing field. Kita tak takut persaingan. Once kita masuk dunia usahawan je, kita dah tahu memang risiko je besar. Persaingannya sangat tinggi. Kita dah faham perkara tu. Dan apa yang kebanyakan orang tak faham adalah, kita ni takut dengan persaingan luar, so kita nak jaga kita punya periuk nasi je. Tak, kita pun pengguna, kita pun consumer, kita suka barang murah. Tapi kita nak pastikan barang tu murah dan pastikan benda tu selamat lah. Kan? Barulah kita fair, sebab kita sendiri ada integriti untuk pastikan produk kita ni selamat, baru kita jual dan sebagainya kan. So why not kita ada satu restriction, bukan nak kata restriction, kita ada regulation untuk kita regulate produk daripada luar supaya sama dengan kita, lalu apa yang kita lalu. Dan ini memerlukan perundangan e-dagang. Ya, ini memerlukan e-dagang. That's why kita tak ada that. Kita kalau ikutkan di Indonesia 2019 diorang dah buat e-commerce law. Di China pun 2019 mereka dah start, because 2019 tu kita tengok dah start rise of e-commerce punya platform dan sebagainya. So Malaysia ambil masa 2026 baru nak dibentangkan. So kita ada 7 tahun gap, yang itulah yang kita ni banyak kena attack. Kenapa kita banyak kena attack? Sebab ada rompong kat situ. Ada loophole structure dekat dalam kita punya government ni. That's why kita tengok kenapa banyak. Even kalau saya boleh cerita, dekat Shopee kita kan, kita nak masuk ke dalam Shopee marketplace luar Indonesia, China, Thailand dan sebagainya sangat susah. Tapi Shopee di Malaysia, apa sekatan yang diorang ada? Sebagai contoh. Sebagai contoh, kita punya produk mesti dah ada BPOM. Macam KKM kita mesti ada BPOM baru boleh masuk. Dan kita mesti berdaftar dengan syarikat di sana. Dan kita kena ada premis di sana. So boleh aja ada syarat macam ni? Boleh, tak ada masalah. Sebab semua orang buat, kita je tak buat. Kita je yang masih belum buat. That's the issue. Bila kita tengok balik, what is the root cause of the problem? Kita semak, inilah root cause of the problemnya. Sebab bila datang, saya cerita macam Shopee di Malaysia, dah macam bukan Shopee Malaysia, dah macam Shopee ASEAN. Kita ada produk daripada mainland China, ada produk daripada Thailand direct, ada produk daripada Philippines, Vietnam. Ini semua, even Jepun ada juga daripada Malaysia. Even sedangkan kita untuk ke negara luar sangat susah. Apa jawapan Gaddafi kepada pandangan yang dibuat oleh saya dan Syaril tadi? Ikut suka hati pengguna lah. Kalau pengguna suka kepada produk-produk daripada negara-negara ASEAN, China, Jepun, asalkan murah, okey je. Okay, that's the issue. Sebab kita pun ada, kita pun nak cerita dari side pengguna. Ini yang terjadi, kes ni jadi tahun lepas. Satu produk titis mata, okay, daripada Prof Muhaya. Okay, but produk ni bukan produk Prof Muhaya. So ada satu company daripada Vietnam, saya boleh cakap sebab dia benda dekat dengan saya, dengan kawan, dengan sahabat saya. Okay, sahabat camak juga. So dia jual produk titis mata menggunakan deepfake AI Prof Muhaya. Seakan-akan Prof Muhaya yang sedang bercakap tentang produk tu dan sebagainya dengan dunia AI sekarang ni. So kes tu jadi besar bila salah seorang pengguna yang beli produk tu
mata dia hampir buta KJ. Hampir buta disebabkan produk tu dan kes tu jadi besar, dan akhirnya bila dia siasat, produk ni sebenarnya datang daripada Vietnam. Kan? So kita tengok balik kenapa boleh jadi macam ni. Yalah sebab senangnya produk tu nak masuk kat sini melalui cross border, sebab kita tak perlu check apa-apa. Dia orang pun tak register. And problemnya bila kita nak siasat dan kita nak tangkap produk-produk macam ni dan nak dakwa, tak boleh dakwa sebab dia orang tak ada SSM pun. Dia orang tak termatuk dalam akta perniagaan di Malaysia. Kan? So tak boleh nak dakwa pun. And dia orang tak ada kat sini pun. Dia orang memang dekat Vietnam. Dia orang terlepas daripada perkara-perkara ni. Itu yang kita merisaukan kalau kita nak tengok dari sudut konteks pengguna. Itu baru satu kes. Dan kita tengok macam-macam kes baru-baru ni. Glutathione yang berada dalam gami, ada orang meninggal dunia. Kan? Baru-baru je kes ni. Produk daripada China. Kan? So kenapa boleh jadi macam tu? Because dia tak lalu sama macam yang kita lalu. Kalau jadi apa-apa, they should be responsible with their product. Tapi kita tak boleh nak dakwa. Kita tahu responsible produk ni responsible sebabkan orang mati. What's next? Apa yang kita boleh buat? Tak boleh buat apa pun. Dalam hal macam ni, Saudara Grafi, pandangan awal saya lah ialah perlu ada apa yang dipanggil macam risk-based approach lah. Kena tengok barangan apa, segmen apa yang mempunyai risiko tinggi. Betul. Isu dan tragedi seperti mana yang Gaddafi contoh-contoh yang diberikan tadi, dengan produk-produk yang mungkin risikonya tidak begitu besar. Betul. Contohlah casing telefon. Barangkali tidak adalah kesan kesihatan yang sama seperti nak menitiskan dalam mata dan sebagainya kan. Adakah Gaddafi setuju dengan pendekatan ataupun falsafah begitu? Kita boleh pecahkan produk apa yang perlu lebih strict dan produk apa yang kita mungkin perlu lebih bebas mengizinkan persaingan daripada luar. Betul, saya pun setuju. Sebenarnya saya punya concern mainly adalah dekat produk-produk yang high risk lah, risiko yang ada kesihatan untuk kita punya ni kan. Untuk produk-produk yang seperti tu, bagi saya tak ada masalah. Cuma dia isunya adalah kita cerita balik pula daripada konteks kita punya digital economy kita lah kan. When we are talking about macam mana orang boleh jual casing phone kan dekat Shopee harga RM5, RM6, sedangkan itulah costnya. Kita ada akta yang mengawal selia perkara tu, which is Malaysia Competition Commission, MyCC, which is memang ada dalam MyCC is ada akta persaingan 2010. Memang ada cerita tentang what we call predatory pricing. So predatory pricing ni kalau ikutkan dari sudut global, memang perkara ni sangat serius kan. Dekat EU sampai dekat US sampai masuk mahkamah, masuk Department of Justice, dia pernah bangkitkan banyak kes pasal predatory pricing ni. Cuma di Malaysia ni implementation tetap predatory pricing tu tak ada. Itu yang paling merisaukan. Dan predatory pricing ni pula sangat dikawal rapat. Kalau kita nak tak payah pergi jauh, tak pergi US, Indonesia dan Philippines sangat mengawal selia tentang predatory pricing ni. So bila kita cerita tentang produk lain pula, concern dia adalah kita punya digital ekonomi, ekosistem ekonomi kita sendiri lah. Kan? So tak ada kawal selia yang ketat terhadap predatory pricing ni. Kita ada akta tapi tak ada penguatkuasaan. Jadi ada dua isu yang berbeza lah. Dalam hal keselamatan, satu yang mungkin jelas, yang lagi satu adalah soal dumping lah, ataupun di mana jual pada harga kos untuk makan untuk pasaran. Kan? It's a tough one untuk kita yang nombor dua ni dan dimarketkan cara. Kalau kita berada di peringkat kerajaan pun, okay, kita asingkan benda yang memerlukan kelulusan regulatory macam Gaddafi sebut, KKM, SIRIM. Itu contoh lain yang belum kita sentuh lagi. Kalau aplikasi home application ataupun electric goods, dia kena ada SIRIM kalau nak jual kat sini. Tetapi kalau beli dekat Shopee tak perlu ada SIRIM. Dan itu juga faktor keselamatan. We don't know, mungkin benda tu meletup kan. So untuk itu saya rasa jelas lah kita favor dan kita harap bahawa akta e-dagangan ini akan ada klausa-klausa yang ketat berkaitan dengan perkara itu. Tetapi bagi benda-benda lain yang mungkin tak ada sangat banyak pun pengeluar-pengeluar di sini, phone casing for instance, yes, dia memang dapat jual F2C sebab predatory pricing, dia dapat keuntungan tempat lain, lepas tu dump dekat sini. Tapi kalau kita contoh nak wajibkan penjual berskala itu juga untuk daftar SSM dan sebagainya, dan dia akan meningkatkan kos kepada pengguna lah, kepada benda yang saya rasa kita pun tak ada
comparative advantage dalam benda tu pun. Ya. Di sini yang menjadi sukar lah untuk policy question ni kan. Sebab apa yang perspektif saudara Gaddafi yang saya cuba proses lah ialah, okay, ini bukan soal keselamatan. Dia soal itu adalah benda yang sepatutnya tidak wujud dalam satu pasaran sebab harga tu tak masuk akal. Dan harga itu semata-mata untuk ambil sesebuah pasaran dan kontrol pasaran tersebut. Dalam konteks pengguna, dia akan anggap benda itu bagus lah sebab dia tak ada masalah. Jadi saya nampak di sini sekali lagi lah kita kena rankingkan benda tu. Kita mulakan mungkin barangkali saudara Gafi dengan benda yang jelas, yang saya rasa rakyat kebanyakan pun akan simpati dan juga sokong, iaitu soal yang ada kaitan dengan keselamatan, bukan hanya isu kesihatan ataupun pharma ataupun menitiskan dalam mata, tapi macam KJ sebut tadi, elektronik lah yang tidak melalui sirim. Jadi mungkin di situ boleh. Tapi dalam hal harga murah ni, di sini sensitif sikit lah. Sebab ada yang sukar untuk membuktikan sebenarnya. Satu hal adalah sukar untuk membuktikan bahawa itu adalah harga yang sebab predatory. China ada satu kelebihan lah. Dia punya cost of production itu And volume. And volume tu memang negara lain dalam dunia tak boleh lawan. Itu satu. Kedua ialah kalau kita mula untuk mengawal dalam sudut ataupun dimensi yang saudara Gaddafi bawa ini, dia boleh menular kepada produk-produk lain Gaddafi yang bukan, tak ada kena mengenai dagang pun. Dia mula dah kita gunakan hujah yang sama seperti Amerika Syarikat gunakan terhadap China. Konsep yang dinamakan overcapacity, di mana China sengaja mewujudkan terlalu banyak benda dalam dunia ni, manufacturing yang terlalu banyak supaya dia boleh dump di pasaran-pasaran luar. Jadi di situ saya fikir mungkin kerajaan juga memikirkan, jika dia mula buat perkara ni, adakah itu akan ditafsirkan oleh China sebagai satu tindakan ataupun langkah yang boleh menular kepada industri-industri yang lebih besar. Kalau saudara Gaddafi boleh komen dalam macam mana kita nak tengok perspektif ni. Tapi kalau kita tengok sekarang pun memang tengah jadi lah perkara-perkara tu kan, yang kita tengok, and benda ni jadi concern kepada setiap negara. Bila kita tengok dalam parlimen negara-negara lain pun telah pun dibincang tentang manufacturing yang China cuba masukkan ekonomi dalam ni, seakan-akan mahu menguasai ekonomi serantau kita ni kan. Tapi dari konteks kita pula sebagai digital entrepreneurs, bila kita tengok perkara-perkara macam ni yang ramai susah untuk kita educate pengguna. Macam saya cakap tadi kan, kita susah nak educate pengguna tentang, diorang pun macam, kita ada satu posting saya dekat social media, kita berdebate tentang Tuhu, the workshop yang datang daripada China, dan diorang buat sistem apps dan sebagainya, sangat senang lah. Maknanya dia mematikan middleman dekat bahagian workshop ni, dan dia memudahkan nak berdapat murah, tayar pun jadi murah dan sebagainya. So semua pengguna suka, tak ada isu dekat situ kan, which is kita pun okay kan, sebab kita pun pengguna kereta juga, benda tu jadi lagi mudah. But bila kita tengok dari segi ekosistem kita yang bakal terganggu dengan perkara-perkara ni, sebab bila kita tengok, bila China datang, ataupun negara-negara, kita tak sebut China je lah, kita sebut negara-negara juga datang dekat sini, adakah mereka meningkatkan ekonomi kita? Kalau dari sudut digital, diorang tak perlu bayar tax di negara kita kalau ikutkan. Sebab apa? Sebab diorang ada DTA, diorang ada double tax agreement, dan diorang perlu bayar tax di sana je. So dekat situ yang kita akan nampak, macam mana diorang punya taxation dekat negara sana, and sampai diorang boleh dump harga gila-gila dekat sini for a long period of time. Macam kita tengok kadang-kadang sampai 5 tahun diorang masih loss. Bila kita tengok balik diorang punya PNL dan sebagainya kan, 5 tahun dah loss ni. Dia boleh sustain sebab dia boleh sustain loss leader lah, dia nak dapat market. Yes, itu strategi dia. Untuk strategi biasa dia. China macam tu. That's why. Tapi Syaril, maybe kita boleh mengikut jejak negara-negara jiran kita lah. Kita tahu bahawa akan ada kesan dengan negara China, tapi Indonesia sebagai contoh pada tahun 2023 meminda dia punya peraturan untuk melarang transaksi e-dagang terus di platform media sosial seperti TikTok atas alasan melindungi PMKS tempatan dan mengekang lambakan barang import murah. Pada tahun seterusnya 2024, Indonesia meminta Apple dan Google menyekat aplikasi Temu dan mempertimbang tindakan serupa ke atas Shein, sekali lagi atas alasan melindungi peniaga kecil domestik Indonesia daripada model F2C, factory to consumer, China yang amat murah. Filipina pula mewajibkan semua penjual dalam talian berdaftar dengan Kementerian Industri dan Perdagangan mereka, dan kini memperkenalkan Philippine Trustmark di bawah Internet Transactions Act bagi membezakan penjual yang mematuhi undang-undang. So
memang dah ada lah. Memang dah Saya ada. rasa ini tidak akan meningkatkan cost of doing business for these Chinese factories yang saya rasa they will still sell at cutthroat prices. Because bila kita China datang ke sini buka setup all kat sini, kita tak ada berapa isu sangat because kita ada banyak, dia termaktub dengan undang-undang kita dan akta dan kita ada rantaian nilai tempatan. Yes, ada rantaian untuk nilai tempatan dan sebagainya. We are talking about the digital yang tak ada presence dekat Malaysia. Itu isu. Kita memang tak dapat nak detect. So that's why kita tengok negara-negara jiran kita dah start buat benda ni and it's very effective. Diorang memang dekat sana, even though China ada dekat dalam tu, and macam Indonesia, dia memaksa China untuk buka manufacturing facilities diorang di Indonesia. So itu ada, itu senang lah kan. So diorang tak boleh nak buat fake product, diorang tak boleh nak buat produk yang berbahaya dan sebagainya. Diorang kena ikut all the regulations. Itu je kita nak sebenarnya, level playing field sama dengan apa yang kita lalui. Ya Rafiq, mungkin salah satu lagi isu daripada saya, itu dari segi gelanggang yang tidak sama rata sekarang ni. Yang kita harap dengan penggubalan akta baru akan disamaratakan gelanggang itu berdasarkan kepada perbincangan kita, terutamanya lambakan import lah yang datang daripada negara-negara tertentu. Satu lagi yang saya difahamkan yang dibangkitkan oleh kumpulan usahawan digital yang diwakili oleh saudara Gaddafi dan rakan-rakan lain adalah isu withholding tax. Withholding tax ini adalah bentuk cukai antara beban yang paling besar yang dihadapi oleh usahawan digital di Malaysia yang bergantung kepada iklan Facebook, Google, TikTok, termasuk kita lah cara jual perfume kan. Withholding tax biasanya dikenakan antara 8 hingga 10% bergantung kepada kategori bayaran. Sebagai contoh, bagi setiap 100,000 yang dibelanjakan untuk iklan di Facebook, Google, TikTok dan lain-lain, 10,000 perlu dibayar sebagai withholding tax kepada LHDN, ya. So campur dengan SST 8%, withholding tax 10%, 100,000, maka total dia adalah 118,000. Itu additional lah. So platform seperti Google, Facebook, TikTok tidak menerima short payment, memaksa usahawan membayar the full amount lah. So boleh ceritakan sikit kenapa benda ni tak adil dan adakah ini salah satu permintaan daripada industri? Ya, ini salah satu permintaan kita juga yang masa kita jumpa dengan Dr. Fuzia, and I have to give credit to her lah. Dia sangat pantas dan sangat cepat respon kepada kita dan buat perjumpaan semua. Thank you so much. But at the end of the day, bukan di bawah bidang kuasa dia. MOF lah. Bawah MOF lah. So, tapi benda ni kalau nak cerita pasal beban yang kita lalui, memang sangat membebankan. Sebab apa? Sebab kalau ikutkan withholding tax, sepatutnya bukan kita yang bayar. Sepatutnya kalau contoh bila kita bayar iklan di Facebook ataupun di TikTok, sepatutnya dibayar oleh Facebook. Okay, maknanya kita bayar 100,000, sepatutnya the withholding tax tu kita withhold the tax, kita bayar di LHDN 10,000, 90,000 will go to Facebook. But itu tak jadi dekat sini sebab Facebook cakap, kenapa pula kau nak kena short payment aku? Kan, dia kata dia tak peduli itu semua. So kita kena bayar extra. So every time kita bayar extra, KJ dan Syaril, kita bayar extra, belum untung lagi tu. Baru buat iklan, untung belum tentu lagi. Kita dah rugi dah. Maknanya kita ni bila kita masuk dalam dunia digital ni, bayar iklan je kita dah negatif. Boleh kata dia macam akan tu. refund tak? Lepas dia tak ada refund. Buat masa ni belum ada refund lagi untuk kita punya ni. So dia memang pass through lah. Memang cukai pass through. Itu terus kepada, memang pass through. Dalam kes ni customer dia, iaitu pengiklan. Ya, pengiklan kita kepada kita sendiri. Itu yang kita rasa. Kita duk jaga double taxation dengan negara, tapi kita sendiri kena double tax. Sendiri. Kita sendiri kena double tax. Once kita masuk, kita ada digital service tax, kita ada SST, kita ada withholding tax lagi. So macam-macam tax kita kena, menyebabkan margin kita ni makin nipis. Kemudian faham tak, bertimpa-timpa datang pula produk China jual harga kos kita. Memang kita sangat-sangat terkesan lah dengan perkara ni. That's why kita pun kita pun tengah tunggu persatuan kita dah lulus. Kita memang nak minta nak buat perjumpaan dengan MOF untuk bincangkan perkara ni. Sebab perkara ni, withholding tax ni baru je dikenakan terhadap usahawan digital tahun 2017-2018, tak silap saya. Maknanya sebelum tu dah ada withholding tax, cuma tak dikenakan terhadap usahawan digital. So kita nak minta pelepasan seperti mana yang dilakukan oleh Singapura. Singapura membeli pelepasan withholding tax terhadap digital entrepreneurs mereka di perkara di ni dah sampai dah dijelaskan kepada MOF ke tidak? Sebab biasalah belum. Kadang-kadang di peringkat pembuat dasar ni dia tak faham sebab dia tak berniaga. Betul. Dia tak faham apa benda masalah withholding tax ni. Belum sampai ke pengatuan MOF lagi.
Sekarang ni masih lagi di bawah KPDN, so kita nak tunggu kita punya persatuan siap lah. Sebab kalau kita pergi dalam dari individual punya ni, dia akan nampak sebagai ni adalah kes-kes terpencil. So kita nak persatuan lah pergi. Sebab withholding tax ni, sepaham saya, logiknya adalah untuk kerajaan kutip cukai daripada Meta, daripada Google, daripada ni lah. Ya. Tapi kalau apa yang diceritakan oleh saudara Gaddafi ni, mungkin kita tidak tahu sebelum ini. Dia reinforce pay lah. Yang membayarnya bukan Meta dan Google, sebenarnya yang bayar adalah pengiklan tempatan. Yang kalau tidak, dia takkan ambil you punya iklan lah. Kalau tak, dia akan ambil itu sebagai short payment yang kita tak boleh beriklan lagi. Kan? So kita ada juga bisnes, banyak bisnes digital of course. Digital, Meta adalah salah satu kita punya platform. Source of income platform untuk kita ni. Dan kita memang keluar, macam kita sendiri pun lebih daripada 200,000 kita keluar sebulan. Dan banyak lagi ada company-company lain saya tahu lebih daripada 1 juta sebulan. Macam mana nak bayar 1 juta 100,000 setiap bulan on withholding tax saja. Itu belum kira untung, belum kira rugi. So that's why kita tengok yang kena double tax yang adalah kita. Ni yang ramai tak faham tentang perkara ni. Saya pun tidak tahu butiran ni sampai hari ni. Ya, benda ni memang sangat-sangat and kita dah ada juga entity business yang kena saman dah pun. Sebab tak bayar withholding tax ni. Nak bayar macam mana? Kadang-kadang kita baru 2 tahun bisnes tu sebenarnya rugi. Tidak mendatangkan sebarang keuntungan lagi, tapi withholding tax tak kena bayar. Sebab withholding tax bukannya atas keuntungan. Withholding tax atas berapa yang kita bayar kepada Meta. Tak semestinya kita bayar iklan tu kita untung. Yang menyamannya siapa? LHDN, penalty. LHDN akan kutip. Gaddafi, mungkin kita nak tamatkan segmen. Kita dah bincang dengan perinci antara masalah-masalah halangan yang dihadapi oleh usahawan digital ni. Tetapi ini ramalan Gaddafi untuk 5 tahun akan datang lah. Sebab saya rasa semenjak COVID, perdagangan digital ni telah pun berkembang dengan pesat di negara kita. Saya rasa sebahagian besar daripada kita semua beli atas talian lah. Dan kurang beli di kedai-kedai fizikal. Apa ramalan Gaddafi untuk sektor ini? Satu. Dan kedua, apa nasihat yang boleh diberi kepada usahawan-usahawan yang baru nak mencuburi bidang penjualan melalui platform digital ni? Okay, yang pertama tadi tentang apa ramalan 5 tahun akan datang. So ramalan saya lah kalau ikutkan dengan industri yang berlaku sekarang ni adalah penggunaan AI yang perlu kita masukkan sekali dalam kita punya akta ataupun undang-undang. Okay? Sebab kita tengok penggunaan deepfake dan AI ni semakin berleluasa. Dan saya menjangkakan sekarang ni pun sudah ada kos di universiti yang buat tawarkan kos untuk AI. Pertama lagi mungkin kita dah ada banyak mungkin dalam company-company SME pun nanti dah ada department-department AI. Dan saya kalau cerita pasal 5 tahun akan datang ni, kita akan banyak melihat tentang industri AI tu akan berkembang lebih pesat lah. Dan untuk saya rasa lepas ni untuk mula berniaga tu dah tak sesukar seperti mana yang dulu. Dan kita akan nampak persaingan akan jadi lebih sengit. Kan? So untuk soalan kedua tadi, kalau kita nak tengok apa nasihat untuk usahawan yang baru nak bermula ni, adalah memang kita kena equip ourselves with technology punya knowledge. Kita memang dah tak boleh, kita dah memang banyak ketinggalan dah kalau ikutkan, kalau kita nak compare dengan negara-negara jiran kita sekalipun, kita ni dah banyak ketinggalan. So equip ourselves dengan teknologi punya knowledge, and of course macam mana kita nak adapt dengan situasi ni, because kita boleh suarakan kita punya masalah China data apa semua kan, tapi at the end of the day kita kena adapt juga. Because tak ada siapa boleh tolong kita pun at the end of the day. Kita juga yang kena ni. Macam kita pun, kita menyuarakan perkara ni tentang China ni, memang kita marah dan sebagainya, but kita mesti kena survive. Kita hustler. Kita mesti kena hustle juga untuk dapatkan kita punya ni. Okay, soalan cepat Mas yang terakhir dan Syara boleh wrap up. Kami dah mula menceburi bidang penjualan digital ni dengan perfume KSX. Perfume KS. So Gaddafi kita kira sebagai pakar lah, antara pioneer digital entrepreneur. Produk apa yang patut KS pasarkan selepas ini, yang ada profit margin yang tinggi, yang ada penerimaan yang baik, yang memang boleh A lah? Okay. Suplemen ke apa ke? Untuk tak, first kali perfume tu very good product sebenarnya. Kan? It's a good product because kenapa saya pun suka perfume ni, because dia punya retention rate tu sangat tinggi.
Kan kita pakai tu. So kalau tanya saya next product KJ Syahril saya rasa kena macam bagi saya lah, kalau tengok pada KJ punya aktif dan sebagainya kan, suplemen lah KJ. Nanti orang kata KJ bekas KKM tu dapat lulusan. Dapat MAL cepat. Sebulan dapat MAL. KJ guna kabel. Okay, Saudara Gaddafi, dah terlanjur kita cakap tentang lebih meluas daripada isu pokok yang saya rasa Gaddafi dah mewakili dengan cukup baik hujah-hujah tersebut. Saya pun nak tanya soalan lebih luas berkenaan dengan trend masa depan. Saya lihat antara benda yang besar di Asia dan Asia Tenggara termasuk Malaysia ialah isu social commerce ni lah, isu live, isu penjualan yang mana KJ dan saya mula berkecimpung mutakhir ini. Tapi saya juga tertanya, adakah trend ini trend yang akan berterusan ataupun Saudara Gaddafi boleh meramalkan ada dengan AI dan apa saja trend yang baru, benda ni tak semestinya akan kekal selamanya. Sebab saya tengok bahaya juga ataupun risiko jika usahawan-usahawan baru hanya kekal dalam satu trend yang dianggap sekarang ni hot. Tapi mungkin 5 tahun, 10 tahun benda ni tak wujud lagi ataupun caranya lain ataupun kaedahnya lain. Saudara Gaddafi sebagai pakar dalam hal ni, adakah memikirkan benda-benda ni? Apa ramalan Gaddafi tentang social commerce ni dan live commerce ni? Ya, saya rasa social commerce tu sendiri akan berubah mengikut peredaran zaman ni. Dan apa yang dia akan ubah contoh yang Saudara Gaddafi bayangkan? Dia akan jadi lebih mudah bagi saya. Contoh dengan penggunaan AI dan sebagainya. Kalau Syahril dengan KJ nak tahu, sekarang ni ada AI punya figura yang boleh buat live tu kita dah. So, tak payah kita lah. Tak payah kita dah. Contoh kan. Dan perkara ni akan bergerak lebih laju dan lebih pantas. Dan kita tengok ada baru-baru ni, kalau kita tengok, macam saya banyak kaji dari sudut konteks suplemen yang dari suplemen sekarang ni, adalah AI generatif yang akan check kita punya DNA dan sebagainya dan keluarkan satu produk yang memang khas customize untuk badan kita saja melalui DNA sample yang kita ada. So dunia ni sedang bergerak ke arah customization. Kita tengok sekarang ni, even perfume pun lepas ni akan keluar customize punya perfume yang khas untuk pembeli tu dengan DNA sample yang dia bagi. Dia tahu darah dia jenis apalah, keluar peluh dia macam mana apa semua. This is customized perfume for you. So kalau in future memang saya jangkakan dengan AI yang semakin laju ni, dunia customization yang akan jadi. Sebab yang tambahan kepada ni KJ dan Gaddafi ialah data yang ada dalam Asia ni, pembeli-pembeli Asia ni sangat besar sebenarnya. Dan kita ada beberapa aplikasi dan platform yang mungkin lebih besar daripada apa yang dia ada di barat. Misalnya di barat mungkin yang biasa orang beli di Amazon dan sebagainya, it's not the same kind of commerce as TikTok Live ke Shopee ke semua, dia lain tau. Jadi saya terbayang mungkin data yang ada dalam Asia ni boleh membawa kepada yang apa yang Saudara Gaddafi bagi ramalan tu, customizability. Boleh bayangkan satu hari nanti sebelum kita nak beli benda tu dah ada recommendation dah. Berdasarkan track record kita beli dan apa yang kita tonton, satu algoritma boleh memberitahu, okay KJ, kita tahu anda punya kalender, anda nak naik ke satu lokasi dalam 2 minggu lagi. This is the kind of jacket you kena beli, this is the kind of seluar you kena beli, this is the kind of kasut you beli. Mantap, ataupun AI agent tu belikan untuk KJ terus. Mantap lah. Even benda tu happening now. Sekarang memang dekat dalam Meta. Yes, dalam Meta dia ada satu AI dipanggil sequence learning punya AI, which is dia akan baca, contoh KJ beli satu jaket untuk pergi Switzerland, contoh satu jaket sejuk. Besoknya KJ akan nampak iklan boot salji pula. Dia akan dapat ni. So sequence learning tu dah ada towards that, untuk bantu kita, untuk customizekan perkara tu. So in future memang akan jadi lagi. In future mungkin social commerce tu sendiri boleh buat benda yang sama kan. So betul. AI avatar yang duk jual kat kita tu lain, bergantung dengan siapa kita. Betul. Dan dia tahu data kita sebelum ni, jadi dia jual benda lain. Dan dia tahu baki bank account kita, berapa kita nak belanja bulan tu. Sebab kita dah bagi tahu, this month saya nak belanja 10% untuk apa, baju. Dan lepas tu dia akan pergi ke kita, agentic AI lah. Dia akan pergi ke wardrobe kita, tengok pakaian yang kita dah lama tak pakai. Dia akan buat pre-love sale pula supaya kita dapat mendapatkan dapat top up income. Scary tapi exciting. Okay Gaddafi, thank you, terima kasih kerana bersama dengan kita. Saya rasa topik ni ialah dia agak luar biasa, di luar daripada topik biasa kita di KS. Tetapi bila saya dengar daripada Camak cerita tu, saya rasa kita pun nak platform perjuangan usahawan-usahawan digital untuk membantu mendapat gelanggang yang sama rata dan cukai yang masuk akal lah. Okay, thank you Gaddafi, terima kasih. Alright, thank you.
Identiti adalah hak milik anda, fizikal ataupun digital. My Digital ID adalah pengesahan pengenalan diri digital yang selamat, pantas dan mudah. Semuanya selamat dengan protokol keselamatan yang diiktiraf di peringkat antarabangsa dan ia tidak menyimpan data anda. Semuanya mudah dengan My Digital ID untuk mengakses pelbagai perkhidmatan dalam talian. Semuanya pantas dengan pengesahan daripada butiran MyCard dan pangkalan data kerajaan. My Digital ID. Selamat, pantas, mudah. Selamat kembali ke episod 180. Keluar sekejap dan kita nak mengakhiri episod ni dengan segmen ruji kita lah, politik. Dan kita nak bincang tentang kempen Pilihan Raya Negeri ke-17 Sabah KJ. Yang sudah pun rancak, sudah pun masuk ke minggu kedua kan. Masuk ke minggu kedua. Untuk mengingatkan semua, PRN 17 Sabah mencatat 596 calon, 596 calon bertanding. Calon bebas menjadi blok terbesar dengan 74 orang calon bertanding. Ini salah satu lagi keunikan di Sabah. Mencatat rekod sejarah Sabah yang menandakan tahap perpecahan politik ataupun fragmentasi politik yang saya rasa agak tinggi. Peningkatan fenomena calon bebas dan persaingan berbilang penjuru yang agak ekstrim. Hingga 14 penjuru di beberapa tempat. Di satu tempat 13 penjuru 4 kursi. Dahsyat. 9 penjuru 10 kursi. Wow. Dan nampak bahawa perpaduan yang mungkin wujud di peringkat persekutuan tidak dapat diterjemahkan sepenuhnya di peringkat negeri. Dan kita bincang tempoh hari secara ringkas bagaimana PMX pun dengan seluruh mengatakan ini adalah friendly fight. Sebab saya rasa beliau pun faham dan sedar bahawa dinamika di Sabah ni sangat berbeza lah daripada Semenanjung. Sebelum kita lebih mendalam dan kita sudah tentu akan buat episod yang lebih mendalam terhadap perkara ni selepas keputusan nanti. Saya dah mula merasakan KJ, apa saja keputusan Pilihan Raya Negeri Sabah ni, dia punya relevan kepada peringkat politik nasional itu mungkin kita perlu calibrate sikit lah. Mungkin dia tidak akan begitu besar impact dia. Adakah bacaan politik itu KJ setuju? Maksud saya kalau menang, contoh kerajaan perpaduan, menang. Konfigurasi itulah GRS, PHBN tu kira menang, maka itu akan membawa gelombang besar kepada persekutuan. Tak semestinya. Dan sama juga kalau warisan yang menang, tidak semestinya bermaksud bahawa tahap sokongan terhadap Madani di peringkat negeri-negeri lain tu jatuh. Ada sikit. Sebab macam mana pun kita cakap Sabah ada faktor-faktor yang unik terhadap politik mereka yang mungkin tidak boleh diterjemahkan kepada sentimen di Semenanjung sebagai contoh. Kita tak boleh nafi bahawa, ialah istilah yang Syaril selalu suka guna, mood music politik nasional akan berubah lepas Sabah. Walaupun of course macam Syaril katalah, dari segi kesan, isu dan sebagainya sangat-sangat berbeza daripada Sabah, people here di Semenanjung akan kata kuat juga X. X meaning parti X ataupun kuat juga parti Y. Dapat juga penerimaan daripada orang Sabah ataupun teruk gila diorang punya sokongan dah merosot daripada dulu. So macam mana kita slice and dice pun, at least untuk sebulan 2 ni di Semenanjung akan ada dia punya aftershock tremors lah daripada Sabah. Sama ada Sabah ini akan jadi asas kepada PRU yang akan datang, iaitu 2 tahun lagi. Saya rasa tidak sangat sebab dia lama lagi. Dan yang kedua, kita kena tengok juga konfigurasi politik selepas undi nanti. Siapa yang akan tubuhkan kerajaan, parti mana akan bergabung dengan parti mana. Itu boleh juga memberi kesan kepada peringkat nasional. Sebagai contoh ya, kalau ini hypothetical, kalau GRS dan juga BN, kalau GRS dan minta maaf PH berdepan dan mengalami keputusan yang tidak bagus dan memberi laluan kepada warisan untuk bergabung dengan Barisan Nasional, sebagai contoh menubuhkan kerajaan negeri di Sabah, itu akan ada kesan kepada sini. Sebab ialah walaupun Datuk Seri Zahid sebagai pengerusi Barisan Nasional akan kata kepada Datuk Seri Anwar, Sabah BN ada autonomi dan mereka memilih untuk team up dengan warisan, sebagai contoh, PMX akan fikir 2-3 kali tentang kesetiaan Barisan Nasional kepada beliau dan juga Pakatan Harapan. So dia macam saya katalah,
saya tak rasa dia akan ada kesan yang secara langsung dan besar kepada pilihan raya umum yang akan datang, tetapi dia akan wujudkan beberapa persepsi dan juga mood music untuk politik nasional. Dan tambahan pada analisa KJ itu, pentas kempen pilihan raya negeri juga mendedahkan beberapa masalah cabaran tertentulah antara parti-parti yang dari atas kertasnya bersama. Misalnya kita lihat Datuk Seri Amizan, Timbalan Menteri KPDN, Menteri, minta maaf, sorry Amizan, Menteri dah sekarang, yang mengeluarkan kenyataan agak keras terhadap Datuk Seri Bong, yang tak silap saya, kalau saya ingat, dia kata itu adalah menteri yang paling teruk dalam sejarah peradaban manusia. Dahsyat juga dia punya statement begitu. Yang ialah kempen yang mendedahkan all this fault lines ataupun cracks yang mungkin kita yang tidak begitu mendalam dalam politik tidak akan tahu, tapi dia mendedahkan. Dan baru-baru ini, dalam tempoh 1 jam sebelum kita rekod ini, ada berita tergempar KJ yang ada juga kaitannya sedikit dengan politik PRN Sabah. Dia melibatkan the whistleblower kan, Albert Tay tu. Yes. Di mana ada dakwaannya sekarang lah, dakwaannya kan, dan sudah pun keluar dalam portal media seperti Malaysia Kini, yang mendedahkan tangkap layar screenshot antara setiausaha politik kanan Datuk Seri Anwar bersama dengan katanya lah Albert Tay ni, yang mana ada permintaan kewangan yang direct, yang jelas, dan ini telah menyusul ataupun membawa kepada Datuk Seri Syamsul Iskandar sendiri meletak jawatan dalam 1 jam yang terakhir ni sebagai supporter PMX. Jadi ini satu gelombang, ataupun bukan gelombang lah, satu kejutan politik yang baru berlaku pada hari ini, dan kita akan lihat apa kesannya pada hari mengundi PRN Sabah. Saya yakin ada kesan. Ya. Dari segi tawaran untuk rakyat Sabah ni, saya bacalah sikit-sikit dia punya manifesto daripada Pakatan Harapan, daripada BN, daripada GRS. Semuanya lebih kurang similar lah, sebab banyak bergantung kepada tawaran infrastruktur ataupun prasarana asas. Kita tahu di Sabah masih lagi ada kekurangan dari segi air, dari segi jalan, dari segi elektrik dan sebagainya. Ada juga janji dari segi nak menyelesaikan hutang ataupun 40% lah hasil yang baru-baru ini ditetapkan oleh mahkamah. So I think dari segi dia punya tawaran ini, kalau kita pengundi Sabah, dia lebih kurang been there, done that, heard it all before lah kot. Dan dia lebih kepada siapa yang dia rasa yakin dia akan melaksanakan janji. Sebab janji ni lebih kurang sama-sama, broadly speaking lah, similar antara semua parti, dan juga sama dengan dulu. Tak ada benda yang, sebab tak memerlukan imajinasi tinggi lah untuk mengatakan apa yang diperlukan, cuma credibility janji itu yang dipertikaikan sekarang. Dan dari segi individu pula, calon pula, pemimpin pula, saya nampak banyak frontman parti-parti utama adalah orang yang sama jugalah. Sama ada Datuk Syafi, Datuk Si Haji Ji, Si Bung Mokhtar, PH mungkin tak ada sangat frontman lah, sebab dia tak ada CM candidate. Setakat ni tidak ada CM candidate, walaupun ada orang macam Datuk Ruji Ubi pernah jadi KSU dan sebagainya. So it looks like more of the same to me dari segi Sabah, dan dia banyak bergantung kepada gelombang sentimen rakyat, ya, yang mana sentimen rakyat ni bergantung kepada pelbagai faktor lah, not one thing, few things yang mungkin tidak berkait. Dan saya rasa kita mungkin, I don't know Syaril, but do you think akan ada keadaan di mana tak ada parti yang menang majoriti? Ada kemungkinan itu, dan itu bukan jawapan selamat, sebab susah saya nak baca. Dia macam susah sebab nampak macam ada gelombang tertentu terhadap warisan. Untuk warisan. Tapi pada masa yang sama, kalau kita lihat di peringkat sebelah barat, ada juga penolakan terhadap Datuk Seri Syafiee, yang kita lihat daripada jauh lah. Tapi kalau nak tanya saya siapa yang telah mendapat kempen yang lebih berjaya, my gut feeling is warisan is ahead. Adakah KJ saya berkongsi? tengok Hari Selasa lah, saya tengok rakaman 2-3 hari lepas ceramah warisan. Ini ceramah dari segi
bilangan Dan kita dah banyak pengalaman crowd lah. di mana crowd Bilangan tidak crowd, menterjemah kepada memang keputusan. sangat memberangsangkan lah. Tetapi itu tidak bermakna bahawa mereka akan menang. Cuma mungkin last yang saya nak sebut, dan kita kena cakap benda ni sebab saya rasa ramai pengamal dan juga pemerhati politik Sabah tahu tentang perkara ini, adalah hubungan antara Tun Musa Aman yang di-Pertua Negeri Sabah dengan Datuk Seri Syafiq Apdal. Yang tidak baik lah. Well, I mean, that's an understatement. Ini kira musuh seketat-ketatnya. So, pernah jadi satu ketika dahulu di mana Tun Musa, pada waktu itu DSP, Datuk Seri Panglima Musa, diangkat sumpah selepas pilihan raya 2018 sebagai Ketua Menteri, ada defection. Dan akhirnya Syafiq Apdal pun angkat sumpah dan ada keadaan di mana ada dua menteri, ketua menteri. Dan semenjak dulu lagi, sebelum itu lagi, memang dah ada satu persaingan yang sangat-sangat ketat antara Usaman dan Syafiq Apdal. Dan sekarang ini, katalah pada malam selepas pilihan raya, Syafiq mempunyai bilangan kursi yang hampir-hampir boleh menubuhkan kerajaan. Tapi tak lepas line. Tak lepas sama ada apa peranan yang akan dimainkan oleh Tun Musa, sebab pelantikan Ketua Menteri itu di tangan Tun Musa sekarang sebagai yang di-Pertua, sebagai Governor Negeri Sabah. Ya, itu persoalan yang adil. And also awkward moment kalau Syafiq menang. Sebab yang akan menerima. Ya, musuh ketat akan datang untuk minta kebenaran untuk menubuhkan kerajaan. Tapi kita yakinlah, bukannya kita mengatakan bahawa Tun Musa tidak akan mengikut keputusan. Anda kata keputusan itu jelas. Sudah tentu itu akan. Tapi ini faktor manusia lah. Manusia yang mungkin pendengar tak berapa familiar lah dengan persaingan antara dua figura ini. Bercakap tentang persaingan yang mungkin kurang serius tapi juga berat pada individu, tu adalah Rahman Dahlan dengan Bong Mukhtar yang kita pernah bincang secara ringkas. Pada saat itu belum lagi Datuk Seri Rahman Dahlan menarik diri daripada pencalonan, dan nampak beliau terpaksa buat ataupun pilih untuk ambil jalan tersebut, barangkali atas pertimbangan hubungan beliau ataupun kedudukan di mana memang awkward jugalah untuk beliau bertanding lawan dengan JRS di kerusi itu, apabila beliau dilihat lebih mesra kepada JRS berbanding dengan Bong Mukhtar. Walaupun cuba di spin bahawa ini adalah cara untuk memberi ruang kepada orang muda dan sebagainya. Takut kalah lah. I mean, bottom line, that's what it is lah. I mean, you know, you can dress it up however you want. Dia berdepan dengan Arsyad. I mean, you know, I think dia kalah 2 kali. Dia nak mengelak hat-trick. So, I mean, I think dia kena ambil inspirasi daripada banyak orang yang seperti kita kena pergi jauh macam Nigel Farage KJ. He's lost 7 times? 7 times. Dia menang kali ke-8 dan sekarang ni favourite jadi Perdana Menteri. Jadi ketakutan untuk kalah tu patutnya jangan ada. Anyway, I'm going to Sabah tomorrow. Yes. Dan saya declare saya akan campaign untuk 3 parti yang berbeza. Sebab saya ni itu complete lah. Itu memang settle. Siapa menang pun KJ menang. Saya non-partisan. So saya akan campaign untuk kawan-kawan lama lah. So saya akan pergi bantu Hafiz Musa calon untuk Pakatan Harapan. Untuk Pakatan Harapan. Settle. Selepas dia dulu saya punya Ketua Pemuda Negeri Sabah. KJ tak perlu menjustifikasi. Yang kedua Jamawi Jafar. Tukar baju lah. So, masih Harapan. Harapan lagi. Di kawasan apa namanya? Melalap. Dia dulu Ketua Penerangan Pemuda UMNO saya. Sebab malam tu saya akan pergi Muhammad Alamin. Bogawan Barisan Nasional. Tukar biru. And then esok harinya, hari Khamis, saya akan pergi ke Arsyad JRS. Tempasuk JRS. So, warisan tak ada? Warisan setakat ni belum ada lagi plan. Tapi nasihat untuk KJ alang-alang tu make sure complete lah. Make sure complete supaya senang. Okay. Tapi secara seriusnya KJ membantulah rakan-rakan dan sahabat-sahabat lama yang sedang bertanding, dan kita harap ia semua baik, dan keputusannya kita tunggu-tunggu sebab memang menarik melihat pilihan raya negeri dan kempen ni semakin rancak. Semakin rancak. Syaril, sebelum kita tamat, just ringkas saja berkaitan dengan pengumuman kerajaan, iaitu Fahmi Fadzil, Datuk Fahmi Fadzil sebut bahawa semua rakyat Malaysia bawah umur 16 tahun akan dilarang membuka
akaun media sosial bermula tahun 2026. Penguatkuasaan melalui eKYC, wajib, MyCard, Passport, My Digital ID. Dasar ini disandarkan kepada Online Safety Act yang akan berkuat kuasa 1 hari bulan Januari, dan larangan ini bertujuan melindungi kanak-kanak daripada buli cyber, scam, eksploitasi seksual dan kandungan berbahaya, memastikan ruang digital lebih selamat, mengekang akaun palsu dan identiti tidak sah, menyelaras dengan amalan antarabangsa Australia menetapkan had umur 16 tahun, berkuat kuasa tahun ini. Denmark cadang minimum usia 15 tahun, Norway pun cadang had access 15 tahun. So pernah kita bincang tentang perkara ini. Saya rasa secara keseluruhannya kita sokong lah. Kita sokong, kita cuma risau mekanismenya. Dan saya berharap bahawa kerajaan dan kementerian boleh mengkaji kaedah lain selain daripada eKYC. Kerana eKYC ni dia mengenali individu tu secara individu. Betul. Tidak anonymous. Dan ada teknologi zero knowledge proof dan pendekatan lain yang membolehkan kita mengesahkan umur seseorang itu atas 16 tahun tanpa kita perlu mengenali siapakah individu itu. Jadi saya harap kerajaan boleh pertimbangkan kaedah-kaedah. Itu satu. Yang kedua, bagi ibu bapa yang membenarkan akses kepada anak mereka untuk menggunakan media sosial yang bawah 16 tahun. Yang bawah 16 tahun. Contohnya untuk tujuan pendidikan, ada kandungan di YouTube yang educational. Pandangan saya lah, saya tak tahu dari segi undang-undang macam mana. Ini tidak menghalang sebab kita masih boleh membenarkan guna akaun kita ataupun guna open access kepada YouTube dengan pemantauan ibu bapa. So saya rasa undang-undang ini mestilah datang dengan nasihat kepada ibu bapa kalau nak juga bagi akses kepada YouTube ataupun kandungan media sosial yang bersifat berpendidikan ataupun animation, kartun dan sebagainya, masih lagi boleh, tetapi that's on you lah. That's on you. Government can only government can only do so much, but the rest of it that's on you. So that's important. Kita kena tengoklah butirannya, apa yang didefinisikan sebagai media sosial, platform mana. Mungkin YouTube dikecualikan, who knows. Saya harap kerajaan pun boleh cakna lah dengan nuansa-nuansa ni. Macam KJ katakan, dia bukan semua kita boleh label dengan satu label negatif. Like for instance, anak saya yang bongsu Rafe, he has no social media accounts on IG, TikTok, whatever. Tapi ada limited access untuk YouTube sebab dia nak tengok highlights bola, dia nak tengok some educational content. So, you know, we do allow that. And that's on us. No, same with my daughter. Mula-mula YouTube Kids, now dah YouTube. But again, kita track dan kita tahu apa yang dia tengok. Okay. Alright. Thank you. Identiti adalah hak milik anda, fizikal ataupun digital. My Digital ID adalah pengesahan pengenalan diri digital yang selamat, pantas dan mudah. Semuanya selamat dengan protokol keselamatan yang diiktiraf di peringkat antarabangsa dan ia tidak menyimpan data anda. Semuanya mudah dengan My Digital ID untuk mengakses pelbagai perkhidmatan dalam talian. Semuanya pantas dengan pengesahan daripada butiran MyCard dan pangkalan data kerajaan. My Digital ID, selamat, pantas, mudah.